بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على مولانا محمد النور المذهب للنسيان بنوره وعلى آله في كل لمحة ونفس adada ma wasi'ahu ilmu kamil amma ba'd assalamu warahmatullahi taala wabarakatuh tamam sekali uh, alhamdulillah uh, saya ingin merafakkan setinggi-tinggi kesyukuran ke hadrat Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah dan kurnianya saya dapat menyiapkan tugasan dan insyaallah pada hari ini <coughs> saya akan membentangkan uh, tugasan saya bertajuk hukum forex online dari perspektif ijtihad semasa uh, tinjauan keputusan Majlis Fatwa Kebangsaan dan Majlis uh, Penasihat Syariah uh, MFK ataupun uh, MPS lah jadi pembentangan ini akan mengupas sedikit sebanyak mengenai hukum forex online dari sudut pandang syariah uh, dengan tumpuan kepada keputusan Majlis Fatwa Kebangsaan MFK dan juga Majlis Penasihat Syariah <coughs> serta Suruhanjaya Security Malaysia <coughs> Apakah itu uh, forex online? Forex atau nama penuhnya uh, foreign exchange ialah urus niaga tukar mata wang asing. Tapi pada hari ini, uh, forex bukan sekadar sahaja tukar duit untuk pergi melancong, tetapi ianya juga telah berubah menjadi satu bentuk pelaburan atau spekulasi melalui internet uh, yang kita panggil sebagai forex online lah. Uh, jadi sekarang ni kita tengok uh, masyarakat Malaysia sekarang ni tak kira lah yang uh, remaja ataupun yang uh, apa yang dah berusia ha? masih lagi ada yang giat melakukan aktiviti-aktiviti forex online ni tanpa menyelidiki dulu apakah hukum di sebalik forex tersebut. Nah <tuh> ha, sebab ada pendapat yang menyatakan harus ada juga yang bagi uh, apa ada yang backup ataupun bagi hujah yang menyatakan ada ulama-ulama lain yang memberikan uh, fatwa atau pandangan mengenai forex ni hukumnya harus dan sebagainya tapi di Malaysia uh, adalah beberapa ciri-ciri membuatkan uh, di Malaysia telah dihukumkan haramlah okey baik <tuh> isunya adakah urus niaga ni uh, patut syariah jadi kat sinilah uh, terletaknya peranan GI setiap semasa iaitu usaha ulama untuk memahami hukum dalam realiti kontemporari. Okey. Okey <coughs> okay, baik. Seterusnya kita pergi kepada asas Kita pergi kepada asas uh, hukum jual beli mata wang. Okey. Baik. Dalam Islam, jual beli mata wang dikenali sebagai bai' as-sarf. Ah uh, bai' as-sarf. Okey. Jadi hukum asalnya adalah harus. Uh, jadi hukum inilah yang digunakan oleh uh, sebahagian besar daripada rakyat Malaysia yang menjalankan aktiviti forex online inilah. Ha jadi tetapi dengan syarat yang pertama serahan serta-merta iaitu takabut ha dari kedua-dua pihak dan yang kedua bebas daripada unsur riba dan ketidakpastian iaitu gharar. Jadi bila kita trade mata wang syarat perlukan kontrak yang jelas dan transaksi yang berlaku secara nyata. Ha okay, ini yang tidak jelas dalam masyarakat kita sekarang. Jadi apa isunya dengan forex online ni? Okey baik kita teruskan. <coughs> Okey baik apa isunya dengan forex online ni? Okey ciri-ciri forex online ni lah. Uh, forex online yang biasa dibuat oleh individu sekarang melibatkan yang pertama sekali leverage. Ah uh, leverage. Okey leverage iaitu pinjam duit broker untuk trade. Ha, modal kecil yang boleh mendapatkan pendedahan pasaran yang besar. Ha, jadi ataupun bahasa mudah dia sebut saya, yang saya sebutkan tadi ialah pinjam duit broker untuk trading. Ha, jadi secara uh, apa? Secara maknawinya ataupun secara orang cakap uh, uh, secara di dalam maksud lainnya kita meminjam, kita pinjam duit broker untuk kita trade. Okey, yang kedua adalah margin trading yang ini bermakna kita hanya letak sedikit saja modal. Orang ha, ni senjata tersebut menggunakan duit pinjaman daripada broker. Ha so kita ha, kita letak modal sikit je. Selebihnya tu kita pinjam daripada uh, broker lah. Okey. Kemudian yang ketiga ada swap ataupun rollover fee ataupun orang panggil overnight fee. Ha yang mengandungi usul riba. Ha, ini adalah uh, reason ataupun sebab terbesar lah yang kenapa Uh, Muzakarah Majlis Fatwa Kebangsaan Malaysia telah mengeluarkan fatwa bahawa uh, forex ini haram. Okey baik. Jadi charge memalam ni mengandungi unsur riba yang dilarang sebab ada riba. Uh, jadi kat situ dah terang-terang haram. Okey baik. Kemudian seterusnya uh, tiada pemilikan sebenar. Kita tak miliki pun, kita tak ada pemilikan pun mata wang itu secara hakiki. Okey, tak ada pemilikan fizikal atas mata wang yang dibeli. Okey, kemudian yang seterusnya adalah unsur spekulasi. Ha? <tuh> Tujuan utama dia adalah spekulasi bukan tukar duit sebenar. Jadi banyak unsur spekulasi dan ketidakpastian iaitu gorong yang yang tinggi. Okey, baik. Jadi banyak perkara yang bercanggah dengan prinsip syariah. Okey, baik. Seterusnya kita pergi kepada um, keputusan keputusan majlis fatwa kebangsaan. Ha, Keputusan Majlis Fatwa Kebangsaan tahun 2008. Okay, pada tahun 2008, MFK Majlis Fatwa Kebangsaan telah memutuskan bahawa forex online ni secara, secara individu secara individu adalah haram. Aa, kenapa? Antara sebabnya ialah yang pertama sekali tiada serahan sebenar. Tak ada serahan sebenar itu tak ada takabut pemilikan, tak ada pemilikan sebenar yang berlaku. Okay, kemudian yang kedua aa, apa adalah ketidakpastian ataupun horor yang ini urus niaga yang melibatkan ketidakpastian yang tinggi. Okey, dan menimbulkan spekulasi. Kemudian yang seterusnya, uh, wujud unsur riba melalui uh, swap dan juga transaksi margin tadi. Okey, ha, jadi yang yang keempat adalah spekulasi. Ha, tidak menepati prinsip bayar sorof. Jadi forex digunakan untuk spekulasi bukan untuk keperluan sebenar. Dia tak mendepati prinsip bayang saraf. Okey baik. Selepas <coughs> so, kita pergi kepada pandangan majlis penasihat syariah pula. Okey tadi MFK majlis fatwa kebangsaan. Jadi kita pergi kepada MPS majlis penasihat syariah seruhan jaya security. Okey. Berbeza sikit dengan MFK tadi, MF, M, MPS, Suruhanjaya Sekuriti membenarkan forex tapi dalam konteks syariat atau korporat bukan individu. Ha, dia melibatkan syarikat, satu badan yang besar lah bukan secara individu tapi ada syarat dan syaratnya sangat ketat. Okay, antara syaratnya ialah ada underlying asset ada asset sebenar bermaksud urus niaga ada sandaran yang sebenar yang mendasari urus niaga. Okay, yang kedua, tujuan urus niaga tu mestilah untuk lindungi nilai. Ha, untuk melindungi nilai hedging, bukan menimbulkan sebarang spekulasi. Dan yang ketiga, yang confirm lah, mesti dan bebas tidak ada unsur riba ataupun horror. Mesti bebas. Okay, jadi maknanya kalau syarikat buat forex secara profesional dengan kawalan syariah, ini dibolehkan. Okay, kita pergi kepada seterusnya. Iaitu pendekatan ijtihad semasa ha, dan kaedahnya Jadi ijtihad semasa sangat penting dalam isu seperti ini ha, Ulama' kontemporari menggunakan pendekatan Yang pertama sekali makasih syariah Untuk menjaga masalah umat Nak, nak memahami tujuan utama hukum Islam tersebut okay. Yang kedua masalah mursalah ha, Itu untuk mengutamakan kepentingan umum umat ha, Dan mempertimbangkan manfaat dan mudarat Ha, okay. Baik. Dan yang ketiga adalah sadud zara'i'. Sadud zara'i' iaitu menutup pintu kepada sebarang kerosakan atau kemudaratan. Ha, jadi fatwa boleh berubah mengikut konteks zaman dari hari semasa lah. Jadi sebab tu walaupun forex ni asalnya harus. Tapi kalau dia bawa kepada spekulasi, uh, spekulasi dariba dari maka hukumnya boleh berubah. Ha, that's why saya kata kat situ so tadi syaratnya sangat-sangat ketat. Ha, berbeza dengan individu tadi, uh, dia tidak melibatkan uh, syarikat. Ha, uh, secara individu memang sah-sah haram. Ha, uh, tapi untuk uh, apa? Untuk syarikat dibolehkan dengan syarat-syarat yang tertentu. Okay, baik. Jadi di sini kesimpulan yang saya boleh kongsikan adalah yang pertama sekali, forex online secara individu adalah haram kerana bercanggah dengan prinsip syariah. Ha, uh, dia langgar syarat-syarat itu sendiri. Okey. Jadi yang kedua, forex a uh, korporat pula. Forex korporat pula a uh, ataupun uh, forex yang dilakukan oleh syarikat secara profesional dan patuh syariah adalah dibenarkan dengan syarat syariah yang ketat. Okey, jadi kita sebagai muslim kena bijak memilih platform kewangan dan elakkan sebarang bentuk pelaburan yang meragukan. Jadi cadangan, cadangan yang saya boleh utarakan adalah saya cadangkan agar supaya kita boleh bagi tumpuan pada saham patuh syariah. Ha? Kan? Erat platform yang tak patuh syariah tu maksudnya kita boleh fokus bagi tumpuan pada saham yang patuh syariah, ETF Islamik atau pelaburan yang lebih diakini halal dan sah. Ha, jadi kita gunakan instrumen pelaburan Islam. Ha, macam saham yang saham yang patut patut syariah. Jadi di sini kenapa kebanyakan individu memilih untuk ke forex daripada saham adalah disebabkan uh, apa uh, pengambilan keuntungan ataupun take profit yang berbeza dari segi masa. Kalau kita tengok uh, saham kebanyakan, uh, kebanyakan anak-anak muda lah selalunya. Uh, kebanyakan anak, anak muda ataupun mereka yang terdesak nak guna wang ni dia, dia nak keuntungan yang cepat. Jadi keuntungan yang cepat ni dekat saham tak ada. Saham ni kita tunggu kepada masa. saham ni kita tunggu kepada syarikat tersebut. Uh, sy apa saham syarikat tersebut? Kalau naik adalah untung kan. Uh, jadi kalau jatuh rugi lah dia. Berbanding dengan mata wang, mata wang ni uh, orang panggil uh, volatile. Dia punya apa? Uh, pergerakan, pergerakan nilai tu volatile uh, Dia kejap naik, kejap turun Kejap naik, kejap turun Jadi kat situ orang boleh ambil peluang untuk Dapatkan keuntungan dengan cepat So that's why kebanyakan orang Kebanyakan individu dekat Malaysia ni Lebih memilih forex daripada saham Sedangkan uh, kebanyakan daripada mereka Dah pun tahu bahawa forex secara online ni Adalah haram sama sekali Untuk individu Ha, dia boleh je nak pilih saham tapi dia pilih forex adalah disebabkan masa tersebut. dia nak keuntungan dengan dengan cepat. Jadi saya harap pembentangan pada hari ini membuka ruang kesedaran untuk kita fahami tentang kepentingan ijtihad semasa dan juga untuk memahami hukum-hukum hakam moden. Jadi itu saja daripada saya. Wallahu a'lam. Apa yang tersilap itu saya mohon maaf lah kalau ada kurang dan silap saya mohon maaf dan saya ucapkan terima kasih uh, itu saja untuk hari ini insyaallah assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh